Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Amno Sabah di bawah kepimpinan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman terus kukuh hasil kesepaduan ahli-ahli parti yang setia dengan perjuangan dan berpegang teguh dalam agenda membangun rakyat dan negara. Nah, Presiden AMNO Datu Seri Hishamuddin Tun Hussein yang bangga dengan semangat sedemikian berkata, kejayaan negara pada hari ini terbentuk daripada semangat setekawan sesama ahli, jujur dan ikhlas dalam menjayakan matlamat parti. Justeru beliau mahu persahabatan dan persaudaraan dalam ahli AMNO itu dikekalkan kerana berjaya membawa perubahan dalam pembangunan negara sekaligus mentransformasikan hidup rakyat. Datu Seri Hishamuddin berucap merasmikan mesyuarat perwakilan AMNO Buffett di Dewan Pak Musa Buffett. Hampir seribu perwakilan daripada 257 cawangan UMNO Buffett menghadiri mesyuarat ini. Menurutnya kesepaduan ini menguatkan lagi kubu parti dalam menepis fitnah serta membentras tindakan anasir luar yang mencabar kedaulatan negara. Lebih 80 kenderaan dari pelbagai agensi kerajaan, pertubuhan bukan kerajaan NGO dan kelab kenderaan dan permotoran menyertai konvoi kembar merdeka jalur gemilang peringkat daerah Sandakan. Majlis Pelepasan Konvoi Anjuran Jabatan Penerangan itu disempurnakan Ahli Parlimen Batu Sapi, Datu Linda Sentaulin di hadapan bangunan Wisma Pejabat Persekutuan Batu 7, Sandakan. Datu Linda turut memasang dan mengagihkan jalur gemilang kepada para peniaga tamu mingguan di Jalan Dua dan peniaga yang mengambil bahagian dalam promosi kraft Malaysia di Piazza Harbour Mall, Sandakan. Ketika ditemui pemberita, Datu Linda berharap konvoi berkenaan mencapai objektifnya untuk menyemarakan lagi sambutan Hari Kebangsaan dan menggalakkan orang ramai mengibar jalur gemilang. Angkatan Tentera Malaysia ATM menggariskan sembilan inisiatif sebagai langkah pengukuhan tahap keselamatan di Sabah. Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Husin berkata inisiatif yang telah dan sedang dilaksanakan itu termasuklah mengatur gerak dua pangkalan laut iaitu pangkalan laut Tun Azizan di perairan Sandakan dan pangkalan laut Tun Sharifah Roziah di perairan Lahad Datu. Pendekatan aset sea basing di mana walaupun kekangan ekonomi dan kewangan kita telah melakukan um, cara di luar kotak di mana pelantar-pelantar minyak yang tak digunakan dinaik taraf sebagai offshore basis dan uh, ini bukan satu perkara yang saya janji tetapi setelah pun in place, dah roll out pun dua sea basis dan uh, ini mem akan membantu kita dalam rondaan dan juga um, interception uh, sekiranya sesuatu yang tak ingini berlaku Datuk Sri Hishamuddin ditemui media selepas merasmikan mesyuarat AMNO bahagian sepanggar di Kota Kinabalu. Beliau berkata usaha menaik taraf aset dan juga pangkalan turut dilaksanakan dengan menempatkan tiga batalion infanteri standard ke Sabah untuk meningkatkan lagi tahap kawalan keselamatan di negeri ini. Datuk Hishamuddin berkata sebuah helikopter ditempatkan di KD Sempurna bagi menyokong keperluan operasi pasukan khas Laut Pascal di samping penambahan dua pasukan itu untuk meningkatkan keupayaan Kepercayaan Pertahanan ESCOM. Beliau menyatakan demikian ketika mengulas lawatan tiga harinya ke Sabah bagi menilai kemampuan sistem pertahanan dalam menghadapi pelbagai ancaman keselamatan termasuk jenayah rentas sempadan, pencerobohan, kegiatan militan dan penularan pengaruh fahaman Islamic State IS. Kegigihan dan kejayaan generasi dahulu dalam bidang pendidikan wajar dijadikan iktibar kepada generasi sekarang. wakil Rakyat kola penyuluh limus juri berkata walaupun hidup dalam serba kekurangan dan belajar di sekolah tidak lengkap dengan segala kemudahan namun mereka masih mampu cemerlang dan berjaya dalam bidang pendidikan dan sukan beliau berkata demikian kepada pemberita RTM ketika ditemui selepas majlis perasmian sambutan Jubli Emas SMK St. Peter Bundu di Kuala Penyu. Menurutnya kejayaan yang dikecapi SMK St. Peter ketika ini adalah hasil kejayaan para pelajar terdahulu yang sanggup berkorban harta dan tenaga dalam memajukan sekolah berkenaan. Dalam perkembangan sama, Limus turut menasihati golongan ibu bapa sentiasa mengawasi anak-anak mereka agar tidak menyalahgunakan kemudahan internet yang disediakan. Sambil sambutan jubli emas ini turut dimeriahkan lagi dengan majlis perjumpaan semula bekas pelajar pertama sekolah ini iaitu pada tahun 1966 dan 1967. Kem Cemerlang Jawi Anjuran Sektor Pendidikan Islam, Jabatan Pendidikan Negeri Sabah berupaya untuk memperkasakan pendidikan Islam di peringkat sekolah rendah dan menengah. Menerusi kem tersebut, pelajar diberi pendidahan serta teknik penguasaan penulisan jawi yang mudah difahami. Ketua Sektor Pendidikan Islam Jabatan Pendidikan Negeri Ustaz Muhammad Saki Abdul Ghani berkata, penulisan jawi perlu diajar menggunakan metodologi dan teknik yang berkesan supaya mereka dapat menguasai kemahiran mengenal, membaca dan menulis dengan sempurna. Beliau berusaha merasmikan Majlis Penangguhan Kem Cemerlang Jawi Peringkat Sekolah Kepayan di Kepayan. Beberapa murid ditemui rata-rata menyatakan kem ini dapat membantu mereka bagaimana menguasai jawi dengan sempurna. Saya dapat belajar cara membaca Jawi dengan betul, dapat menulis Jawi dengan betul. Saya ikut camp ni dulu buk tidak berapa bagus tulisan, tidak berapa pandai lagi membaca. Selepas saya mengikut camp ni, saya pandai membaca dengan lancar, menulis dengan betul. Kalau saya ikut camp ni, saya dapat belajar dengan kawan-kawan, dapat menghafal Jawi dan semua lagi lah. Seramai 240 orang murid dan 14 orang guru agama SK Kepayan terlibat dalam kem cemerlang Jawi. Pasukan USRC Tigers dari Hong Kong muncul juara kejohanan rugby Aston Conference Governor's Cup Sabah 2015. Pasukan itu menundukkan wakil tuan rumah Sabah Eagles dengan mata 24 berbalas 20 dalam perlawanan akhir penuh mendebarkan di padang ragbi IJM Sandakan. Tempat ketiga dan keempat masing-masing dimenangi pasukan ATM dan Iskandar Riders dari Johor. Hadiah kepada para pemenang disampaikan Pembantu Menteri Belia dan Sukan Negeri Datuk Masyong Bana. Sementara itu, pengurus dan penasihat pembangunan strategik rugby Asia, Matthew Oakley, ketika ditemui media berkata, penganjuran kejohanan ini merupakan landasan terbaik, melahirkan lebih ramai pemain tempatan dan kelab rugby terkemuka di Asia. Ini kerana kejohanan ini disertai pemain-pemain dari Liga Rugby Terkemuka Dunia dan kelab-kelab rugby Asia. Beliau juga percaya venue bertaraf dunia di Sabah yang terletak di IJM Sandakan juga mampu menaikkan nama Malaysia di pentas dunia melalui sukan rapi. Seterusnya kita ikuti paparan pelbagai acara yang berlaku di Sabah dalam tarikh ini. Pada pukul 8 pagi ini berlangsungnya perbarisan Hari Kebangsaan peringkat negeri Sabah di Dataran Bandaraya Kota Kinabalu. Manakala pada pukul 9.45 pagi akan diadakan majlis penyampaian hadiah pertandingan berjalan lalu perbarisan Hari Kebangsaan peringkat negeri. Pada masa sama Universiti Malaysia Sabah UMS turut mengadakan program pendaftaran kolej kediaman pelajar sesi 2015-2016. Akhir sekali bermula pukul 8 pagi hingga 12 tengah hari ini berlangsungnya program Kain Rentang Gergasi Merdeka Sehati Sejiwa 2015 Anjuran Peserta Kursus Diploma Pasca Siswaza Pengurusan Awam di Intan Sabah. Baik saudara, paparan itu mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini.